Selamat pagi, Sir. Nama saya ialah Shu Kali. Saya adalah ketua kepada grup Dodok. Pertama sekali, saya ingin memperkenalkan member-member saya kepada Sir. Mereka ialah Jason, Nasrin, Nahira, Olivia, Sarah dan Suryatun. Saya akan bermulakan pembentangan ini dengan memperkenalkan biografi tokoh. Nama tokoh yang diberikan kepada grup kami ialah Ibnu Rushd. Nama penuh beliau ialah Abu Walid Muhammad Ibnu Ahmad. Asal-usul beliau ialah dari Cordova. Tempat lahir beliau di Marrakesh, Morocco. Dan tarikh lahir beliau ialah pada 14 April 1126 Masehi. Dan tarikh kematian beliau ialah pada 10 atau 11 Disember 1198 Masehi. Itu je daripada pihak saya. Saya akan pas kepada member saya untuk pembentangan selanjutnya. Terima kasih, Sir. Hai, nama saya Nazrin Suzana dan saya akan bercakap tentang latar belakang keluarga Ibnu Rushd. Rushd atau nama penuhnya ialah Abu Al-Walid Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Rushd, dilahirkan pada tahun 1126 di sebuah keluarga di Sepanyol yang berpendidikan tinggi di Barada. Datuk dan ayahnya pemegang jawatan kadi di Cordova dan ayah Ibnu Rushd adalah seorang ahli hukum berpengaruh di Cordova. Datuknya Muhammad bin Rushd memahami mazhab Maliki dan bertugas sebagai kadi beza dari Cordova pada masa pemerintahan Dorat Murabidin. Dan di samping itu, dia adalah pendeta masjid Agung Cordoba di Andalusia. Dia telah menulis artikel mengenai falsafah, undang-undang Islam dan sudut pandang undang-undang. Hasil karyanya kemudian dikumpulkan oleh muridnya Ibnu Waran. Selain itu, ayah Ibnu Rushd juga kadi besar Cordova dan tidak ada hasil penulisannya yang dapat dikesan, tetapi seperti kebanyakan pemimpin masyarakat Islam pada masa itu, dia gemar mengikuti perkembangan ilmu pengetahuan. Dan rumahnya sering dijadikan tempat pertemuan tokoh-tokoh ilmu. Mereka berbincang tentang ilmu agama dan hal ilmiah yang menarik perhatian golongan cerdik pandai masa-masa. Dan kebanyakan saudaranya menduduki posisi penting di dalam pemerintahan Bani Umayyah di Andalusia. Maka itu, beliau dilantik sebagai hakim pada tahun 565 Hijrah di Seville dan juga kadi setelah 10 tahun di Cordova. Nama saya Chan Cheng Hao dan saya ingin membentangkan tahap pendidikan dan bidang kepakaran Ibnu Rushd. Yang pertama adalah tahap pendidikan Ibnu Rushd. Beliau mempelajari ilmu fiqh dan perubatan daripada Ibnu Zul. Ibnu Zul juga adalah seorang tokoh perubatan. Selain itu, beliau mempelajari falsafah dan undang-undang daripada Abu Ja'far, Harun dan Ibnu Bajjah. Dan nama sekolah beliau adalah Fresco the School of Athens. Dalam sekolah itu, hanyalah beliau adalah seorang Muslim. Rakan-rakan beliau adalah dari agama lain seperti agama Kristian. Selain itu, tajuk kedua, bidang kepakaran. Beliau dilantik sebagai doktor istana pada tahun 1182 dan beliau dilantik sebagai hakim di Seville pada usian 44 tahun. Bukan itu saja, beliau juga adalah seorang penulis produktif yang menghasilkan karya-karya dalam berbagai disiplin keilmuan. Akhir sekali, hasil kerja Aristotle yang dilupai Barat melalui terjemahan dari bahasa Latin. Terima kasih. Tiga karya buku. Al-Kulliyat fi Athens.
Kitab ini merupakan karya Averroes di bidang kedokteran yang paling dikenal di kalangan ilmuwan di bidang penyembuhan. Secara garis besar, prinsip umum yang bekerja di dalam tubuh baik sehat. Al-Kuliyat diterjemahkan ke dalam bahasa Latin pada abad ke-12 dengan judul Colligate. Kitab ini juga digunakan sebagai buku wajib bagi doktor-doktor Eropah selama berabad-abad. Buku ini terdiri daripada 7 bahagian: Kitab Al-Tashir, Kitab Al-Sihah, Kitab Al-Marad, Kitab Al-Alamat, Kitab Al-Adwiyah, Kitab Hijj Al-Sihah, Kitab Shifa Al-Amrad. Bidang Bidayat Al-Mujtahid, karya Averroes tentang hukuman Islam yang paling penting dalam ibadat Al-Mujtahid yang ditulis pada 1168 M. Kitab ini merupakan rangkuman secara mujtahid di dalam hukuman Islam dan juga merancangkan bagaimana mazhab mencapai kesimpulan masing-masing. Kitab hukum Islam ini oleh para sarjana dianggap sebagai karya bercorak mazhab Maliki yang berwakili. Bidayat Al-Mujtahid Ibnu Rushd adalah sebuah buku mengenai perbezaan hukuman ijtihad, di mana dia tidak hanya memperincikan poin-poin utama berbeza antara berbagai mazhab Sunni, tetapi juga bertujuan untuk menjelaskan prinsip-prinsip perundangan usul yang terletak di sebalik perbezaan di dalam perincian undang-undang. Tahafut At-Tahafut, kitab yang berarti kerancuan atas kerancuan, ini adalah penegak di atletika pemikiran filsafat Aristoteles dengan Ahmad Hamid Al-Ghazali. Aristoteles berpendapat dunia ini bersifat abadi. Sementara menurut Abu Hamid, apa yang disampaikan Aristoteles itu bertentangan dengan Islam. Karya ini termasuk salah satu karya berkualitas yang pernah ada dalam sejarah pemikiran Islam. Saya akan sambungkan pembentangan ini dengan sumbangan Ibnu Rushd. Sumbangan pertama ialah kemasyarakatan. Ibnu Rushd pernah cuba membuat pembahagian masyarakat kepada dua golongan. Golongan pertama ialah golongan elit yang terdiri daripada ahli falsafah. Golongan kedua ialah terdiri daripada masyarakat awam. Pembahagian strata sosial ini merupakan asas pengenalan pembahagian masyarakat berdasarkan kelas. Sumbangan kedua Ibnu Rushd ialah falsafah dan ilmu logik. Beliau mewajarkan pembebasan sains dan falsafah dari aliran rasmi mazhab As'ari. Ini menyebabkan sebahagian sarjana menganggap Ibnu Rushd sebagai bapa kepada fahaman di Eropah Barat. Beliau juga menterjemahkan dan memberi komen hasil kerja Aristotle hampir 3 dekad. Beliau juga menekankan kepentingan berfikir secara analytical untuk menterjemah di Al-Quran. Beliau menerima prinsip persamaan wanita di mana mereka harus dididik dan dibenarkan berkhidmat di tentera. Akhir sekali, beliau percaya bahawa mereka mungkin akan wujud ahli falsafah atau pemerintah masa hadapan. Sumbangan yang seterusnya adalah dalam bidang perubatan. Beliau pernah bekerja sebagai doktor peribadi di Marrakesh pada tahun 1182. Tetapi beliau tidak lama menjadi doktor di sana dan beliau telah dipindahkan ke Cordova dan telah menjadi ketua hakim di sana. Beliau juga diberi gelaran sebagai putera sains. Ibnu Arush sangat meminati dalam bidang anatomi, di mana beliau pernah menyatakan bahawa amalan pembuangan dalam menguatkan akidah kerana pandangan itulah manusia sebagai kerja tangan yang mampu dikuatkasakan oleh Allah dalam ciptaannya. Ibnu Arush juga pernah mencadangkan kewujudan penyakit Parkinson dalam sifat fotoreseptor dikaitkan dengan pandangan retina. Ibnu Arush mengenal sensitiviti retina dan fungsi okular di tangan dalam beberapa penerbitannya.
Ibnu Arush juga mengenal pasti masalah isu dysfunctional sexual dan erectile, di mana beliau melakukan beberapa kaedah atau cara untuk menetapkan ubat, iaitu secara dalam gabungan ubat atau makanan. Ada juga dalam pesakit beliau di mana mereka diberi secara rawatan oral ataupun cara tropical atau transurethral. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Suriatun Amanah binti Abbas dan saya akan memberitahu beberapa sumbangan Ibnu Arush. Yang pertama adalah Mubarabah. Mubarabah dari segi pandangan Ibnu Arush. Mubarabah, beliau menyamakan Mubarabah dengan Qirat dan Muqaratah, iaitu domain partnership. Mubarabah adalah akad ijab dan kabul antara dua pihak atau lebih, di mana mereka bersetuju untuk melaburkan beberapa dana ataupun modal ke dalam sesebuah syarikat, di mana mereka bersetuju untuk mendapatkan ataupun berkongsi keuntungan dengan kadar keuntungan yang telah mereka persetujui. Modal mudharabah hendaklah dalam bentuk wang tukar dan tidak boleh dalam bentuk barang, kerana kita tidak dapat tahu berapa harga ataupun berapa nilai barang tersebut, dan ia bersifat gharar, iaitu ketidakpastian. Mubarabah mutlaqah adalah di mana pemilik memberi kebebasan kepada pekerja atau usahawan untuk melakukan pelaburan. Contoh kebebasan pelaburan adalah, yang pertama adalah menjual dan membeli barang atau perkhidmatan. Yang kedua adalah menjual dan membeli secara tunai. Yang ketiga adalah menjadikan barang sebagai deposit atau gadai dalam arahnu. Dan yang terakhir adalah membeli barang atau menyewakan peralatan. Sumbangan yang seterusnya adalah epistemologi. Epistemologi mempunyai hubungan rapat dengan metafisik. Metafisik adalah dia mengkaji tentang realiti atau hakikat sesuatu. Manakala untuk epistemologi, dia mengkaji bagaimana justifikasi yang boleh dibuat berdasarkan ilmu atau limitasi ilmu berkaitan hakikat yang cuba dijelaskan oleh metafisik. Ada dalam karyanya iaitu Tahafut Al-Tahafut yang mempertahankan Aristotle, di mana Aristotle pernah mendapat serangan hebat daripada Imam Al-Ghazali, dan beliau pernah mempersoalkan fahaman Aristotelism yang dikatakan bercanggah dalam ajaran agama Islam. Manakala bagi Ibnu Arush, tiada konflik antara agama dan falsafah. Apa yang berlaku adalah keduanya menjurus kepada kebenaran, tetapi melalui jalan yang berbeza. Okay. Ibnu Arush juga pernah berusaha untuk mengharmonikan dua sumber kebenaran yang diyakininya, wahyu dan akal. Baginya tidak ada pertentangan antara wahyu dan akal, antara agama dan ilmu, antara syariah dan falsafah. Untuk mewujudkan pandangannya, Ibn Arush menulis banyak buku yang mencerminkan dua sumber kebenaran itu. Beliau menulis buku-buku agama, fikah dan buku falsafah. Ibn Arush mempunyai dua bentuk pengetahuan tentang kebenaran. Yang pertama adalah kebenaran tentang kepercayaan, di mana kepercayaan terhadap agama dan keimanan seseorang, kerana beliau tidak boleh menguji dan mempertikaikan sebab ia memerlukan latihan untuk beliau memahami. Ya, dan yang kedua adalah falsafah. Ilmu falsafah ia hanya boleh didapati oleh orang-orang yang cerdik pandai ataupun orang-orang yang terpilih dari golongan elit atau golongan elit yang mempunyai tahap intelektual yang tinggi. Pada awal Renaissance, beliau pernah menjadi model bagi kemajuan orang Eropah, dan beliau, pemikiran Ibn Arush ni tidak pernah terbatas kepada persoalan agama Islam semata-mata, tetapi ia bersifat universal yang dimanfaatkan oleh umat manusia. Assalamualaikum, nama saya Nur Nadira binti Roslan. Hari ini saya akan menjelaskan apakah kepentingan sumbangan tokoh Ibn Arush kepada masyarakat masa kini. Kepentingan yang pertama adalah dari segi falsafah. Ilmu falsafah masih merupakan subjek pengajian yang terus hidup dan dipelajari di serata dunia. Hari ini telah lahir pelbagai bidang pengajian baru yang dilandaskan kepada ilmu falsafah, seperti falsafah agama, falsafah sains, falsafah politik dan lain-lain. Selain itu, ijazah tertinggi yang dianugerahkan oleh institusi pengajian tinggi sekarang pun tetap dikaitkan dengan falsafah, iaitu gelaran doktor falsafah dalam pelbagai bidang pengajian tersebut. Kepentingan yang kedua adalah dari segi kemasyarakatan.
Peranan ilmuwan dan akhlak terpuji merupakan faktor penting yang perlu disemai dalam modal insan bagi mencipta masyarakat yang bertamadun tinggi. Sebagai contoh, golongan pemerintah, para ilmuwan dan institusi keluarga perlulah bersama-sama mempunyai peranan masing-masing yang boleh dilaksanakan bagi menjayakan konsep kemasyarakatan yang bersepadu. Kesimpulannya, dalam usaha membina masyarakat dan negara yang progresif, dinamik dan cemerlang, insan yang ingin dilahirkan untuk menerajui negara perlulah yang berilmu, berakhlak tinggi serta mukmin yang sejati. Kepentingan yang ketiga adalah dari segi perubatan. Sains perubatan merupakan teras bagi memelihara keselamatan nyawa manusia di serata dunia. Sebagai contoh, individu yang sihat dapat membina keluarga dan masyarakat yang sihat. Ini adalah untuk memastikan kelangsungan hidup manusia yang dengannya dapat memelihara keturunan. Kesimpulannya, semua individu yang terlibat dalam sains perubatan dan kesihatan perlulah berganding bahu untuk memastikan segala bentuk amalan perubatan dan kesihatan dapat memenuhi kepentingan manusia dan menjauhkan manusia daripada mudarat. Assalamualaikum, nama saya Siti Sarah. Saya akan teruskan bab kepentingan sumbangan RHD. Kepentingan sumbangan RHD nombor 4 ialah ekonomi, iaitu pemikiran dan penyelesaian RHD terhadap persoalan mudharabah adalah penting dalam amalan perbankan dan kewangan Islam hingga kini. Beliau mula-mula memperkenalkan asas-asas pembentukan akad mudharabah iaitu ijad dan qabul, which is akad ni sangat penting terhadap pertumbuhan ekonomi pada masyarakat. Ciri-ciri mudharabah iaitu pembahagian keuntungan ialah usahawan dan pemilik modal. Dari sudut ekonomi, pembahagian keuntungan ini adalah usaha sama kedua pihak demi memperoleh keuntungan hak yang diperoleh ialah sama rata. Dalam masa kini, konsep ini digunakan dalam pelbagai cabang ekonomi seperti transaksi barang dan perkhidmatan, transaksi secara tunai, menjadikan barang sebagai deposit atau barang gadai dan juga dalam urusan sewa dan beli peralatan. Sebagai contoh, Bank Aceh di Indonesia telah menggunakan konsep Al-Mudharabah untuk memberi peluang kepada usahawan yang memerlukan modal untuk memulakan perniagaan mereka. So, dalam urusan ini, bank telah bertindak sebagai pemilik dana, manakala terdapat 5 rukun dalam transaksi ini, iaitu orang yang berakad, modal, projek, keuntungan dan ijab qabul. Ini sejurus membuktikan kepentingan sumbangan Ibn Rushdie dalam bidang perbankan dan ekonomi Islam. Okey, seterusnya, kepentingan sumbangan Ibn Rushdie dari segi ilmu logik dan teori pengetahuan. Sumbangan Ibn Rushdie dalam bidang ilmu logik dan teori pengetahuan telah terbukti dengan kitab Tahafut Al-Tahafut yang melawan Hujah Al-Ghazali, iaitu dalam kitab Tahafut Al-Falasifah yang menyanggah ahli falsafah Islam dalam kitab itu. Kitab ini dikarang dalam bentuk dialog dari Ibn Rushdie, Tahafut Al-Tahafut. Pentingnya sumbangan Ibn Rushdie dalam bidang ilmu teori pengetahuan ini adalah kerana beliau telah mencipta keharmonian di antara ilmu tauhid dan falsafah. Sumbangan dalam Ibn Rushdie dalam menulis kitab ini menjadi amat popular sebab sampaikan mendorong kepada pengasasan falsafah Asy'ariyah dalam bidang falsafah dan perbincangan agama. Ibn Rushdie telah mengkaji limitasi ilmu falsafah dan bagaimana ia berjalan seiring dengan ilmu tauhid, sebagaimana seiringnya wahyu dan akal. Berbeza dengan kebanyakan tokoh Islam yang hanya peduli mengenai persoalan keislaman, pemikiran Ibn Rushdie juga tidak terbatas kepada persoalan agama semata-mata. Ianya bersifat universal yang boleh dimanfaatkan oleh umat manusia. So, penjelasan Ibn Rushdie membentuk keyakinan kepada umat Islam bahawa setiap individu Muslim bertanggungjawab untuk mempelajari ilmu agama dan juga ilmu duniawi. Ilmu agama seperti adalah ilmu fardhu ain, manakala ilmu duniawi iaitu macam ilmu tidak terhad kepada ilmu agama, iaitu ilmu duniawi macam ilmu matematik, sains, falsafah, ekonomi. Sekiranya individu Muslim hanya berminat dan tak sub mempelajari ilmu tauhid, manakala meninggalkan ilmu dunia, siapakah yang akan memperkembangkan ekonomi dan pembangunan umat Islam? Inilah kepentingan sumbangan Ibn Rushdie. Sebagai contoh, seseorang yang sudah faham dengan ilmu akhirat, iaitu ilmu agama, maka ia wajib mengamalkan ilmu dia seperti bersolat dan berpuasa, menunaikan haji untuk menutup aurat. Seseorang itu memerlukan pakaian. Jadi siapakah yang perlu mempunyai ilmu menjahit itu? Sebagai seorang Muslim juga harus mengetahui ilmu menjahit untuk melaksanakan syariat menutup aurat ini. So inilah contoh yang menjadi fardu kifayah kepada umat Islam untuk mempelajari ilmu-ilmu seperti ini. Ilmu-ilmu duniawi untuk menjadi penunjang kepada melaksanakan ilmu tauhid. Okay, so itu saja.